Baris sedang break. Jika diimbau kembali, pasukan polis bantuan PBAHB sudah 2 tahun ditubuhkan. Manakala pasukan regiment pula sudah hampir 30 tahun merekrut ahli di kalangan kakitangan PBAPP. Syarikat ini diletakkan di bawah kategori keutamaan 1, iaitu sebagai sasaran penting di mana jika berlaku kerosakan, ianya akan mengakibatkan kesan-kesan amat buruk terhadap ekonomi negara atau keselamatan negara dan fungsi-fungsi kerajaan. Atas sebab inilah, khidmat pasukan polis bantuan dilihat sebagai satu keperluan untuk memastikan semua kawasan yang berada di bawah kawalan PBAPP sentiasa dalam keadaan baik dan selamat.